Pemilik Klub Johor Darul Ta'zim, Jdt, Tunku Ismail Sultan Ibrahim, Tmj, berharap tiada pihak cuba membuat cerita bagi menutup kegagalan parti itu setiap tahun. Seri Paduka menjawab beberapa persoalan daripada kenyataan pemain sayap Selangor, Faisal Halim, yang mengatakan ada pihak yang mahu menjatuhkan Selangor. Tmj mengulangi kenyataan seorang penyokong JDT yang dikenali sebagai Farhan yang menyambut baik cadangan Tmj untuk mengadakan forum dalam kalangan semua presiden kelab. Saya harap tiada pihak cuba membuat cerita untuk mengalihkan perhatian daripada kegagalan setiap tahun. Saya mencadangkan agar pemilik dan CEO membuat forum untuk memberi peluang kepada semua penyokong bertanya apa sahaja.